awesome. Cakap pandai ya. Kaci kakak. It's a fish. Pak, jangan pak. Hari ni tema pink. Boleh je. Wah, cantiknya kakak. Ini video. Allah, pinknya. Oh, ni dia berkandang. Wah, ni ya. Cantiknya, ya. Boleh, adik. Tengok, adik. Yang terantul. Yang besar ni. Sini je. Lalu suruh, ya. Lalu, adik. Pemodel tak? Kita bagi nosa lagi. Jangan, ya. Nak bilang rasa. Oh, putus sepung. Sebab exposure tinggi tu. Matahari kuat sangat. Wow. That's a lot of people. Bestnya. Boleh pening dah lah ni. Oh mega. Apa tak kakak masih diva sana. Allah comelnya. Di bawah. Di bawah. Di bawah sama. Ini sama ya? Di sini. Masa? Masa? Alah, ada rasa macam gemi. Siapa nak melakang? Kasih nasihat di situ, Pak? Halo. Perlu-perlu. We're gonna take it about 45 minutes, depend on the sea situation. We have life jacket on this boat. It is located just above your head. There is a locker. Terima kasih. Apa ya? Driver motor. Mau. Amanya. Cepat nak lompat ni dek. Lompat ya. 1, 2, 3 lompat. Bonsu. Wah, tu semua nak kena bonsu. Kena parkingnya eh. Seram. Kat sini abang emas eh? Emas eh kalau abang? Ya, emas. Emas eh? Tapi dia macam agung adik. Ay, tapi dia macam yang jelah. Je. Agung je namanya. Agung lah. Kan 19? Ay, 26 saya. Oh, sama bahaya kita. Nampak muda. Lama lah abang, birthday. Bunga ke tu? Bunga. Setelah kena daki. Habis dia cuma ada tinggal bukan
Lah kubur punya. Who is there? Jalannya pergi. Rezeki kat sini kita tengok dolphin. Dolphin. Ikan bari. Ikan bari. Oh. Yang besar. Jalan dia masuk. Pakai stoket. Kita duduk atas kan, tak turun bawah kan. Air turun lah. Oh, turun. Air turun. Di sini anginnya kuat banget. Anginnya imut. Wah, ada love-love nih tapi udah ambil. Sebab dia nampak close sikit. Ini mama dia tak tahan kan. Tapi aku tak ada tulis kan. Sama semua ni. Tumpas. Tumpas. Alamak, ada lagi tak ada. Macam lah, macam menarik. Ada orang ni, ingat ketiga tu. Ingat ketiga tu. Jom. Acik, lagi tu pasal lagi ke? Mana saya lagi? Yang kena bayar tu. Bolehlah kau nak pergi tak? Kalau orang lain kira, ikutlah kau tanya. Tak pun nak ikut, tak apalah. Tak payahlah kalau nak pergi. Dalam berapa pergi tu kan? Tak payahlah, mak berasa panjang. Tak payahlah. Tak payah? Dia kata, oh bagus hari ni. This. Wah, so hot. Pasir dia. Dia ada masih kelihatan. This is Crystal Beach. Crystal Beach. Beach. Crystal, pantai Crystal. Ooh, this so hot. Panas bah. I'm not sure if you guys can see the sand. Macam crystal. I don't think you guys can see this. Never mind. Spek ada tu. Masa. Oh, tak ingat. Oh, jauh. Mula dah kena tiba. Tengah aku, Alia.
Wah, so cantik. Tak lagi hari lah. Tak kata pendam. Asyik ke Pandaya. Asyik ke Pandaya. Wah. Wah. Nak mandi mandi lah. Fish pond. Kita mandi kita dah pelik kali sebab orang lain saya see. Oh, dia ada snorkeling lah kakak. Ini enggak bercanda panasnya. Nampak ada tudung shining dalam panas. I don't like this. Oh, dua, tiga. We are at mana Kak Cik? Dekat mana ni? 10 kali tanya, fish the fish. Tadi tanya kau. Hei, pai, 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 pai. Ah, om jeng. Oh, la, la, la. Kaki kakak. Pak lari, pak lari. Panas, panas. So crystal, sampai kami pun crystal. Hai, boleh lah macam lepas bulan tu kan. Boleh eh, sampai sate. Nanti lari. Oh, tak payah ya. Dah. Nak ke jalan sampai ke sana. Kenapa jumpa ke belakang? Apa ni dapat jumpa dia? Oh, telah sini. Mata-mata. Pakai spek. Mata ada lain. Tak ada jagung manis, Pak. Bagus jagung manis. Oh, jagung manis. Mungkin jagung susu. Tanam sendiri ya, Pak? Dah, tak bulan. Oh, baru. Panennya juga cuma 1 tahun sekali. Oh, ni. Baru baru juga lah. Jagung Bali ya. Bali. Macam benda jagung. Mana dek buruk dek. Dangnya dek amat tak kau idung. Tiga. Oh, nama terbakar kali tu. Dia bakar semua tu kan. Pak, jangan pak. Orang cakap kampung Jawa. Nah, dan sana tadi ada masjid juga. Ramai orang Islam lah sini kawasan ini. Ya, kawasan sini kawasan Islam. Wah, ramai ni ya. No, no, saya nak stanai pun. Sama angkuh saya. Air penuh. Air takung. Awak tepi tengok adik. Ujung pekak. Awak nak kah? Enggak nak. Boleh saja. Oh. Air masuk dulu. We're supposed to be over. Yes, we were. I thought you were. Yeah. Yeah. Thank you.
ini kita keluar pukul berapa hari ni? Hari keluar pukul 5:30. 5 pagi, 5:30 pagi. Sekarang esok kita kena bangun pukul 1 pagi sebab aku 2. Ni sekarang dah pukul 8:30. Kita kena bangun pukul 1 sebab aku 2 kita dah nak gerak pergi tengok sunrise. Muka penat. Pasrah. Dia penat tu. On your face, let me know that you need to catch me wherever I fall. Wah, cantiknya. Oh, tak air kan? Suamanya. Berapa juta tu? Nak beli. Bukulah sikiku. Berita melaporkan seorang warga teletubbies. Seekor teletubbies terlepas. Anjing. Lihat sini banyak anjing. Bego kata del lah. Sedapnya aku nak lepok kamu lagi. Aku nak lepok je duduk wangi situ. Yeah, the Brooks. You're a boon. You're a boon. Orang hutan, I don't know, monkey. Dek, ni nak? Eh, tak nak lah renyah. Kita tu pukul kaki je. Boleh kaki je. Tanya dia,